Okay, ini video macam mana nak install Zoom dan juga sebenarnya nak gunakan Zoom di dalam kelas. Okay, pertama sekali tuan-puan kena install di Play Store dan install Zoom Cloud Meeting. So, bila install tuan-puan boleh klik dan dia akan keluarlah macam ni kan. Okay, lepas dia keluar just tutup dan pergi ke link WhatsApp yang mengandungi link kelas. So, tuan-puan klik dan kemudian dia akan membawa tuan-puan ke satu ruang untuk registration. So, tuan just masukkan nombor telefon contohnya. Dan juga nombor IC. Kemudian, I'm not a robot ni tuan-puan mungkin kena pilih gambar traffic light atau mungkin gambar hutan ataupun gambar bus bergantung. Kemudian, join meeting in progress. Bila tuan menyertai meeting ini, tuan-puan akan perlu menunggu kerana tuan-puan akan masuk ataupun di-approvekan oleh admin ataupun host. Bila masuk macam ni, maksudnya dah berangkat Zoom. Jadi, tuan-puan nampak dekat belah kiri ni ada call via device audio. Tuan-puan kena klik dekat situ ya. Untuk tujuan record, saya tak klik dekat call via device audio. Sebab kalau tuan-puan tak klik, nanti bila tuan-puan bercakap, tuan-puan tak dengar. Dan juga tuan-puan mungkin tak dengar suara trainer. Okay, dekat situ juga belah kanan itu ada start audio. So, start audio ni akan mula menunjukkan video tuan-puan. So, sepanjang kelas, video ni mesti dibuka supaya trainer boleh melihat wajah tuan-puan sewaktu di dalam kelas. Ada orang dia guna Zoom untuk mendengar dan dia guna laptop untuk belajar kan. So, boleh klik saja dekat dekat video tu. So, kalau tuan-puan nak function di bawah ni keluar, just klik dekat ruang hitam di bahagian bawah ni, di bahagian tengah-tengah ni klik, nanti dia akan keluar. Pergi dekat more, ada race, ada tepuk tangan, reaction, thumbs up. Bila mungkin trainer akan kata, okay, siapa faham boleh tinggalkan thumbs up. So, kita boleh pilih thumbs up lah untuk trainer dan juga untuk kelas kita. Ada juga raise hand, angkat tangan. Bila kita angkat tangan, host akan nampak dan host akan address kita. Contohnya, okay, silakan puan-puan nak tanya soalan. So, kalau kita dah sudah tanya soalan, host boleh turunkan tangan kita ataupun kita sendiri pergi dekat more dan juga lower hand. Satu lagi function ialah bahagian share. So, dekat share ni, kita boleh klik share dan juga screen dan kita boleh start now. So, dia akan berkongsi apa saja di screen kita. Jadi, contohnya kita nak tunjuk Instagram. So, kita boleh buka dan boleh tanya dekat trainer dekat mana kedudukan kita sekarang. Bila kita dah habis, kita just back macam ni dan kadang-kadang kita tak nampak tau maksudnya, kat mana tadi kita kena patah balik ke Zoom kita tu dan juga klik stop share. So, jadi dah tak nampak lah kita punya screen tu kan. Dan kalau kita nak pergi rehat, kita just klik stop video dekat bahagian ni, stop video dan kita punya gambar tak akan keluar dan kita boleh mute juga. Jadi kalau kita punya bunyi tu tak keluarlah kan. Dan kita juga boleh leave dekat bahagian atas ni. So kita klik leave, kita boleh leave mute. Dan kalau kita perlu masuk lagi, kita boleh masuk menggunakan link di dalam WhatsApp. Itu sahaja cara-cara menggunakan